Setiap kali musim perayaan, pihak hospital memerlukan bekalan darah yang banyak. Semua bekalan ini diperlukan bagi menyelamatkan mangsa kemalangan. Kita pun tahu banyak kemalangan berlaku setiap kali perayaan kerana peningkatan mendadak jumlah kenderaan di atas jalan. Jadi, beberapa persetubuhan... Kenapa ada? Kenapa kotor? Kenapa saya kotor? Dia sebut persetubuhan. Oh my. Astaga. Astagfirullah. Inilah tiada bismillah.